Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Amin ya rabbal alamin. Syukur kita limpahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, dan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala tercurah kepada kita sehingga kita dapat meneruskan live FB Quran Hour channel kita dalam tajuk Majlis Ayah. Di bawah tajuk dia adalah Ayahku Cinta, atau Ayahku adalah cinta pertamaku. My dad, my first love. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi memberkati majlis kita pada malam yang berbahagia ini, hari kita sama-sama baca Ummul Kitab. Sebelum itu, mana yang ada mushaf, nanti kita buka mushaf, iaitu muka surat 426, surah yang ke-33, iaitu surah Al-Ahzab ayat 59. Sebelum itu, mari sama-sama kita baca Ummul Kitab bagi memberkati majlis kita pada malam yang berbahagia ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasa syukur kita, puja dan puji kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan bersama, iaitu surah Al-Ahzab ayat 59, iaitu pada muka surat 426. Mari sama-sama kita membaca, merenungkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan keberkatan kepada kita, sentiasa mencurahkan rahmat-Nya kepada kita, dan kita termasuk orang-orang yang mencintai Al-Quran. Kita mula insya-Allah, tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin, dzalika adna an yu'rafna fala yu'zain, wa kana Allahu ghafurar rahima. Sadaqallahul azim. Ayat ini bermaksud, wahai Nabi, perintah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suruhlah isteri-isterimu dan anak-anak perempuanmu
serta perempuan-perempuan yang beriman supaya melabuhkan pakaiannya bagi menutup seluruh tubuh semasa mereka keluar. Cara yang demikian lebih sesuai untuk mereka dikenal sebagai perempuan-perempuan yang baik-baik. Maka dengan itu mereka tidak diganggu. Dan ingatlah, Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada ayat yang sangat indah, ayat ini adalah perintah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala juga ingin menyampaikan kepada kita, artinya setiap ayat ataupun setiap surah yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala ada kaitannya dengan Nabi Muhammad ataupun para anbiya ataupun para contoh-contoh daripada contoh yang patut dicontohi. Maka kita sebagai orang yang beriman, maka kita kena contohi atau kena patuhi atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat ini, ya ayuhan nabi, wahai nabi, Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan artian Allah menginginkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menyampaikan kepada siapa? Qul li azwajika, sampaikanlah kepada para istri-istri kamu. Apa yang nak disampaikan kepada istri-istri? Artinya yang pertama yang disampaikan adalah kepada istri-istri kita. Kemudian wabanatika, iaitu kepada anak-anak perempuan kamu. Kemudian wanisa'il mu'minin, iaitu kepada perempuan-perempuan yang beriman. Pada ayat ini ada 3 golongan atau ada 3 perkara yang nak disampaikan. Apa yang nak disampaikan di sini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, agar apa? Melabuhkan pakaian dan atau menutup tubuh badan mereka, yakni semasa mereka keluar, agar tidak tabarruj, artinya menunjukkan perhiasan-perhiasan yang tidak patut ditengok oleh orang lain. Jadi pada ayat ini ada 3. Yang pertama iaitu azwajika, khitabnya kepada Nabi dan juga khitab kepada seorang ayah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita pada malam hari ini berada di majlis ayah. Para ayah kena ambil iktibar, kena ambil pengajaran. Kalaupun di dalam majlis ayah ini tak ada lelaki ataupun sedikit lelaki, para ibu harus ambil perhatian agar mereka dapat mengajarkan kepada anak-anak mereka. Yang pertama, kita nak ambil iktibar, qul li azwajika, katakanlah kepada para isteri kamu. Apa perkataan yang patut kita berikan, kita sampaikan kepada isteri kita, iaitu perkataan-perkataan yang baik. Yang pertama iaitu menutup aurat. Ini ada mesej yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai para ayah, wahai para lelaki, wahai para nabi, perbetulkanlah isteri kamu. Sebab apa yang kamu lakukan terhadap isteri kamu, maka itulah yang akan mendidik anak kamu di kemudian kelak. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pertama disampaikan di sini adalah tentang para isteri. Bagaimana kita bergaul dengan isteri kita, bagaimana bergaul kita kepada keluarga kita, keluarga isteri kita, bagaimana ucapan kita, bagaimana panggilan kita, bagaimana menunjukkan kasih sayang seorang ayah atau seorang suami kepada isteri dan sebagainya. Pada masa saat inilah, hari-hari di dalam perintah kawal pergerakan ini, para ayah menunjukkan contoh tauladan yang baik terhadap anak-anak, contoh tauladan yang baik terhadap isteri dan juga kepada ahli keluarga. Inilah masanya kita menunjukkan bukti
rasa cinta kita kepada ahli keluarga kita. Dan demikian juga kita akan menjadi seorang ayah yang teladan, seorang ayah yang amanah, seorang ayah yang tidak mengkhianati amanah yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama tadi, katakan kepada para isteri-isteri kamu, iaitu perkataan-perkataan yang indah dan perkataan-perkataan yang menyejukkan hati, memiliki bahasa-bahasa hati, bahasa kasih dan bahasa cinta. Ini kita ungkapkan kepada pasangan kita. Agar apa? Agar anak-anak kita dapat mencontohi kebaikan-kebaikan yang terdapat pada ayah mereka, pada ketua rumah tangga mereka, kepada anak lelaki kita yang akan berumah tangga. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menyebutkan lagi selepas li azwajika, kepada isteri-isteri kamu, maka Allah menyebutkan lagi wa banatika, iaitu kepada anak perempuan-perempuan kamu. Para ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, atau tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang ayah tentu dia menginginkan cinta daripada anaknya, kasih sayang daripada anaknya. Namun cinta itu tidak akan timbul, kasih sayang itu tidak akan timbul, perkataan yang indah itu tidak akan timbul, melainkan daripada seorang ayah yang hebat, daripada seorang ayah yang memiliki ketakwaan kepada Allah, daripada seorang ayah yang dekat dengan Allah, daripada seorang ayah yang mencintai Al-Quran. Sehingga perkataan-perkataan yang indah, bahasa-bahasa yang indah, bahasa hati, bahasa kasih sayang dan bahasa cinta akan keluar daripada seorang ayah yang memiliki tauladan yang baik, yang memiliki qudwatun hasanah kepada anak-anak mereka. Apa yang berlaku di saat ayah sibuk dengan urusan dunia, sibuk cari duit, sibuk urusan kerja, sehingga tiada masa mereka bersama anak-anak mereka, khususnya anak-anak perempuan mereka yang perlu belayan kasih sayang, yang perlu ucapan yang indah, yang perlu bimbingan dan pelajaran dan pengajaran yang baik daripada seorang ayah. Kadang kita balik daripada pejabat, letih dan sebagainya, datang anak berlari, "Ayah." Apa sambutan ayah? Kalau seandainya sambutan ayah itu penuh dengan kenikmatan, penuh dengan keindahan, maka terlahirlah dalam jiwa seorang anak tadi rasa, oh, aku ni atau saya ni dikasihi oleh ayah saya. Tiba masa kita pergi sekolah, pergi anak sekolah, kita tak sempat jumpa, kita dah pergi dulu. Bila anak balik sekolah, kita tak jumpa. Bila balik sekolah, anak ingin bercerita kepada kita apa yang berlaku dekat sekolah dia. Dia tunggu ayah dia balik, dia tunggu mak dia balik, dia pendam, dia nak bercerita kepada ayah dia, atau bercerita kepada mak dia. Tetapi bila jumpa ayah, bila disambut ayah balik dalam keadaan tenang, dia peluk ayah dalam keadaan letih, biasanya ayah akan menyebutkan, tepi, bagi ayah istirahat dulu. Ataupun bila dah jumpa dengan mak balik kerja dan sebagainya, mak tadi dekat sekolah ada perkara ini atau perkara ini. Tetapi ibu dengan jawapan dia sekejap-sekejap, "Mak nak kemas dapur dulu, mak nak masak, sekejap lagi ayahmu nak makan." Kau pergi jumpa ayah pun. Bila anak tadi jumpa dengan ayah, apa yang berlaku? Tidak dapat sambutan daripada ayah. Ayah sibuk dengan gadget, ayah sibuk dengan urusan laptop dia, ayah sibuk dengan urusan bisnes dan sebagainya. Apa kata ayah ketika anak dia bercakap tadi, "Ya, adik ada nak cerita perkara
perkara yang terjadi dekat sekolah. Pergilah cerita dengan mak kau. Mak sibuk ayah, ayah pun sibuk, kejap anak pun pergi jumpa ibu lagi. Mak. Sehingga anak rasa macam mana? Rasa di sini tak dapat layanan dan di sana tidak dapat layanan. Kemudian apa yang berlaku ketika mak dah habis buat kerja, anak pun datang. Mak, adik nak cerita sesuatu kepada mak. Mak sebut apa lagi? Kejap mak ni nak bereskan dapur, lepas tu bereskan lipat kain dan sebagainya. Tetapi apa yang berlaku? Anak tadi sudah tertidur. Subhanallah. Dia tidur memendam cerita yang nak disampaikan kepada ayah atau kepada ibu. Tidur dalam keadaan kesedihan, tidak dilayan, dan keesokan harinya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan nanti ketika kita sudah tua, anak sudah meningkat dewasa, subhanallah, anak tak nak berkongsi cerita dengan kita. Pada waktu itu air mata kita mengalir, air mata darah pun sekali keluar tidak akan dapat mengobati apa yang pernah berlaku dalam kehidupan anak kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita takutkan anak yang seperti ini tanpa belayan kasih sayang ayah, tanpa belayan kasih sayang ibu, mereka akan mencari orang di luar sana. Subhanallah, dia mencari orang di luar sana untuk mendengarkan cerita dia. Maka apa yang berlaku? Kalau dia dapat kawan yang baik, tentu baiklah. Kalau seandainya na'udzubillahi min zalik, dia dapat kawan yang tidak baik, maka itulah yang menjadi panutan dia. Dah pada waktu ini hanya Allah Subhanahu wa taala lah yang mampu merubah anak kita melalui doa kedua orang tua. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada kita terlambat? Tidak pernah terlambat. Tidak pernah terlambat dalam melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala dalam mendidik anak-anak. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jika ada yang berlaku seperti itu, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kesilapan kita dapat diobati ataupun dibetulkan sedia kala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kena ingat bahwasanya anak ketika ia masih kecil, ketika anak kita masih kecil, mereka membukakan pintu syurga bagi ibu dan ayahnya. Ketika anak kita masih kecil, mereka membukakan pintu syurga kepada ibu dan ayah. Bagaimana? Dengan bimbingan pengetahuan kita, dengan bimbingan akhlak yang terpuji yang kita sampaikan kepada anak-anak kita, mereka akan menginjak kepada umur remaja, dewasa, mereka merasakan ada sosok manusia yang mereka cintai, ada sosok manusia yang mereka sayangi, ada sosok manusia yang tidak boleh dikhianati, iaitu siapa? Seorang ayah. Ayah yang bagaimana? Ayah yang mencintai mereka, ayah yang mencintai keluarga mereka, ayah yang mencintai ibu mereka. Ia akan menjadi asupan dalam diri mereka. Inilah yang akan mereka pegang sampai mereka berumah tangga, sampai mereka dewasa, mereka akan berpegang sehingga mereka mengatakan, ayahku adalah cinta pertama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada tak di luar sana, kita nak kongsikan sedikit, pernah ada beberapa masalah yang disampaikan kepada kita. Dia tulis dalam bentuk kertas, dia bertanya, Ustaz,
saya nak memilih suami sama dengan perangai ayah saya. Subhanallah. Kita dapat anak seperti ini, dia akan mencari pasangan hidup dia. Saya nak mencari, kata anak perempuan kita, saya nak mencari seorang suami sama seperti suami ibu saya, iaitu ayah dia. Kalau anak lelaki pula, wahai ibu, saya nak mencari isteri sama seperti ibu. Apa yang kita fahami dalam dua ayat tadi itu? Seorang anak perempuan menginginkan mencari suami seperti ayahnya. Sebab apa? Dia pandang ayahnya adalah ayah yang terbaik, ayah yang melayani ibunya dengan baik, ayah yang melayani kasih sayang, berikan kasih sayang kepada ibunya, bantu ibunya dan memberikan pengajaran yang baik kepada dia. Maka dia pun berkeinginan untuk mendapatkan suami seperti ayahnya. Subhanallah. Tidak ada yang paling bahagia bagi seorang ayah mendapatkan kecintaan sepenuhnya daripada anak perempuan mereka. Begitu juga anak lelaki. Dia menginginkan seorang isteri sama seperti ibunya. Sebab apa? Dia nampak ibunya adalah ibu yang penyayang, ibu yang pengasih, ibu yang tidak pernah memberikan kata-kata yang kesat kepada dia, ibu yang sentiasa memberikan luahan perasaan, penuh nasihat dan sebagainya. Maka dia pun berkeinginan seperti itu. Tiada yang paling indah dalam kehidupan bila anak kita bercakap seperti ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di saat anak kita masih kecil, ia adalah merupakan salah satu jambatan kita untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saat anak perempuan kita atau anak lelaki kita, khusus pada anak perempuan kita, apabila sudah meningkat dewasa, bimbingan ayah yang baik, bimbingan ayah yang hebat tadi, mereka menyempurnakan agama suami mereka, menyempurnakan agama suami mereka. Artinya, di saat kita ijab kabulkan anak kita, kecintaan anak kita itu sudah berbelah bagi. Kecintaan kepada suami dan kecintaan kepada ayah dia. Di saat kita lepaskan anak kita, aku nikahkan dikau, artinya anak perempuan kita sudah siap untuk membina agama bersama suami mereka. Inilah yang kita inginkan. Inilah yang kita beri satu bimbingan kepada anak kita, sehingga zuriat yang lahir daripada isteri yang salihah tadi menjadi anak-anak yang soleh. Cuba kita perhatikan kisah-kisah yang terdapat di dalam Al-Quran. Seperti Sarah, seperti Hajar, seperti Maryam, seperti Asia yang membimbing Nabi Musa AS. Semuanya adalah wanita-wanita yang salihah. Tetapi kalau seandainya ibunya tidak salihah, maka akan lain seperti anak Nabi Lut, seperti anak Nabi Nuh dan sebagainya. Jadi kita perlu bimbing anak perempuan kita agar mereka bila sudah dewasa berumah tangga, dia dapat menyempurnakan agama bersama suami mereka. Kemudian di saat mereka dikurniakan anak, dia menjadi ibu dan jambatan kepada syurga bagi anak-anaknya. Dan juga keridhaan seorang ibu tadi dia akan didapati oleh para anak-anak mereka. Jadi siapa yang paling gembira? Adakah atuk neneknya bergembira? Ya, tentu bergembira. Sebab apa? Dia telah melahirkan zuriat yang soleh dan membimbing anak ke jalan yang benar dan membimbing anak ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kita kembali pada ayat kita.
Ada 3 perkara yang disampaikan pada ayat ini. Yang pertama kepada para isteri-isteri, kemudian yang kedua kepada anak-anak, kemudian yang ketiga wanisa'il mu'minin, kepada perempuan-perempuan ataupun wanita-wanita yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Secara tidak langsung, isyarat ayat ini mengisyaratkan kepada kita, wahai para ayah, bimbinglah isteri kamu dan bimbinglah anak kamu sebelum mereka keluar, sebelum mereka pergi melaksanakan aktiviti-aktiviti yang bersifatkan di luar rumah. Bimbing mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita bimbing keluarga kita, mampu kita melahirkan generasi-generasi yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang anak yang lahir daripada konsep pendidikan Al-Quranul Karim, dah keluarga lepas, barulah kita boleh berdakwah kepada orang lain. Wa nisa'il mu'minin, iaitu terhadap perempuan-perempuan yang beriman. Artinya berdakwah. Bukan setakat pada isteri kita, dan bukan setakat pada anak perempuan kita, dan juga kepada perempuan-perempuan yang beriman. Artinya isteri kita, anak kita menjadi contoh bagi wanita-wanita yang lain. Kita takut, kita duk berdakwah, kita duk sampaikan, maka betulkanlah keluarga, isteri dan anak. Ternyata orang perhatikan kita, alah, dia pandai cakap saja. Tengok isteri dan anak dia, Masya Allah, keluar tidak tutup aurat, keluar dengan angkat suara, gelak, ketawa dan sebagainya. Jadi yang pertama kita bimbing adalah keluarga kita, anak perempuan kita. Barulah kita berikan dakwah itu tersebut kepada perempuan-perempuan yang lain. Apa nasihat dia yang kita sebutkan? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, yakni pakai tudung, labuhkan tudung sehingga menutup badan yang sehingga lekuk badan itu tidak nampak. Ini yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Zalika adna ayyurafna fala yuzain. Jadi di sini ada petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mengenal perempuan itu baik atau tidak baik. Yang baik menutup aurat, yang tidak baik tidak menutup aurat. Ini zalika adna ayyurafna fala yuzain. Artinya cara yang demikian, cara perintah untuk menutup aurat tadi lebih sesuai untuk mereka dikenal, kemudian sebagai perempuan yang baik, kemudian maka dengan itu mereka tidak diganggu. Artinya apa? Dengan tutup aurat tadi, jaminan Allah Subhanahu wa taala, bila isteri kita keluar, bila anak perempuan kita keluar, bila perempuan-perempuan beriman keluar dengan menutup aurat, ada jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala mereka tidak diganggu. Kemudian ingatlah, wa kana Allahu ghafurur rahim. Dan sesungguhnya, dan ingatlah bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun, maksudnya jika ada kesilapan kita dalam mendidik isteri kita, jika ada kesilapan kita mendidik anak-anak kita, kita dah terlepas pandang, kita sibuk dahulu dengan urusan dunia, maka hari ini Allah berikan peluang kepada kita untuk membetulkan keadaan, kita bertobat kepada Allah. Allah itu Maha Ghafur, Allah itu Maha memberikan kemaafan kepada kita. Dan bukan setakat Allah itu pengampun, Rahiman, Allah itu Maha Mengasihani. Artinya dengan niat ayah yang baik, ingin membimbing anak di jalan Allah Subhanahu wa taala, akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kasih sayang yang tidak berbelah bagi, dan akan menjadikan keluarga itu dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama-sama di dalam syurganya.
Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah ayat yang kita baca, iaitu pada surah Al-Ahzab ayat yang ke-59 tadi. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita beberapa pengajaran. Yang pertama adalah sebagai seorang ayah sentiasa prihatin, sentiasa tunjukkan kasih sayang terhadap isteri, kasih sayang terhadap anak, dan kasih sayang sesama umat manusia. Kemudian yang kedua adalah sentiasa memberikan masa atau memberikan ruang masa yang terbaik kepada ahli keluarga. Kemudian tunjukkan kasih sayang tersebut kepada anak-anak kita, para isteri kita, dan para seluruh umat Islam. Kemudian yang berikutnya, bimbinglah mereka ke jalan yang lurus, tunjukkan kepada mereka akhlak-akhlak yang terpuji. Khusus bagi anak perempuan, kata Umar Ibn Khattab, alimu nisa'akum bisuratin nur. Ajarkan anak-anak perempuan kamu atau para isteri-isteri kamu dengan surah An-Nur. Artinya sentiasa baca surah An-Nur. Semoga anak kita diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala agar mereka dapat menjadikan jembatan bagi kita untuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama menadahkan tangan kita agar kita mendapat rahmat dan rahim kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami ya Allah istri-istri, suami-suami yang saleh dan salihah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Anugerahkanlah kami ya Allah zuriat keturunan yang membesarkan asmamu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kami ya Allah. Jika kami ada kesilapan dalam mendidik anak-anak kami ya Allah, ampunkanlah kami birahmatika ya arhamar rahimin. Masukkanlah kami di antara golongan orang-orang yang soleh dan solehah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatlah segala penyakit, wabak penyakit di dunia ini ya Allah. Berikanlah keselamatan kepada kami ya Allah. Izinkanlah kami ya Allah untuk beribadah sepenuhnya kepadamu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.